بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله والحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى اله وصحبه ومواله وبشرح لصدري لي صدري ويسر لي امري وأهل عقده من لساني يفقه قولي اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن برحمتك يا ارحم الراحمين امين السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته كيف و ha, daripada Masjid Darul Rufran Alhamdulillah semua diharapkan dalam keadaan sehat sejahtera dilimpahi oleh Allah Subhanahu Wa Taala segala rahmatnya, kasih sayangnya pada kita semua sentiasa dahaga ke ilmu eh. Terima kasih bagi pihak daripada pihak masjid pada semua sentiasa menyokong uh, Masjid Darul Fun kita terutamanya dan juga masjid-masjid yang lain dalam majlis-majlis ilmu kita online insya-Allah eh. Uh, kemudian uh, hari ini kita masih lagi eh membicarakan kitab kita, kitab Riyadhus Salihin jilid yang kedua. Iaitu dalam bab ya, Bab kita adalah bab 191 Bab Fadli Salatil Jama'ah Keutamaan Salat jamaah. Pada minggu yang sebelumnya Sudah pun saya membicarakan aa, Nabi memberikan syarat-syarat kepada Syarat kepada seorang sahabatnya yang buta Waktu itu apabila bertanya kepada baginda Tentang kelonggaran Minta kelonggaran kerana dia buta Untuk dia tidak solat secara berjama'ah Dekat masjid Uh, kemudian memula Nabi mem mengizinkan tapi lepas itu Nabi memanggil dia semula Nabi mengingatkan jadi jika dia sudah mendengar maka jawablah uh, azan tersebut dengan solat secara berjamaah kan eh? insyaAllah akan dapat solatnya dan juga dapatlah juga kejayaan hayya ala solah dan hayya ala falah. Kita, sambung, uh, hadis tersebut, eh? uh, kita sambung hadis tersebut eh, uh, kita sambung hadis tersebut iaitu Uh, tentang sahabat ini uh, yang buta ni eh sahabat yang buta ni diterangkan dalam hadis yang lain iaitu daripada Abdullah Waqilah Amru bin Qais eh, Amru bin Qais al ma'ruf bi, bi ibni ummi maktum al muazzin radhiyallahu anhu annahu qol nah, di sini sebutkan dari Abdullah iaitu ada yang mengatakan Amar bin Qais Amru bin Qais dan uh, yang terkenal dengan sebutan Ibnu Umil Maktum uh, Beliau adalah seorang muazzin radhiyallahu anhu. Uh, kita pernah sebutkan uh, para orang yang melawangkan azan nanti pada hari kiamat dia uh, kita akan nampak dia kerana uh, dia punya apa uh, ni lehernya tinggi, panjang. Jadi dia akan lebih tinggi daripada orang lain akan nampak. Jadi kalau uh, umat Nabi Muhammad tu Nabi akan nampak beberapa ciri lah mamnya yang bekas air wuduknya akan nampak cahaya dekat atas kalaulah dah lah a jadi uh, muazin mestilah nak solat ada wuduknya juga kan orang yang pertama akan sampai dia akan tinggi sikit kepalanya jadi ramai nampak oh siapa muazin dalam kalangan ham umat umatnya jadi Ibn umi maktum ni adalah seorang aa, yang aa, tukang azan eh kata orang Aa, kemudian anahu qol ya rasulullah innal madina kasiratul hawam uh, wasiba faqala rasulullah sallallahu alaihi wasallam tasma'u hayya 'ala salah hayya 'ala al falah fahayya hala fahayya hala uh, wa abu daud bi isnadin hasan wa ma'na hayya hala ta'al maksud dia Okay. dari daripada uh, Ibn Ibnu Umi Maktum uh, bahawasanya ia berkata Ya Rasulullah sesungguhnya Madinah ini banyak sekali binatang melata seperti ular, kala dan lain-lain. Juga banyak binatang buasnya. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Apakah engkau mendengar ucapan hayya 'ala solah?" Uh, ya, dan juga eh dekat sini hayya 'ala solah dan hayya 'alal falah. Maksudnya, Apakah engkau mendengar bunyi azan tersebut? Eh, kalau memang mendengarnya, maka marilah datang ke tempat berjamaah. Ya, eh, di sini dia sebut hayya ala sol hayya ni, hayya halan tu maksud dia marilah datang ta'al. Ha, mari datang. Jadi, contoh yang kedua ni eh, minggu lalu ada satu contoh Kali ini pun lagi satu contoh Nabi sebutkan kepada Ibnu Umi Maktum Dia takut kerana banyak binatang melata dan dia tidak nampak okay? Aa, dan dia tidak nampak kemudian bagaimana uh, dia nak sampai kepada masjid tersebut kalau dia dalam keadaan tersebut Aa, takutlah Aa, ada banyak ular dan sebagainya kala jengking. dan binatang buas pun banyak kemudian nabi faham apa yang dia maksudkan kemudian nabi sebutkan jika dia dengar ayat rasulah hayal falah maka datanglah ke, ke tempat Uh, berj secara berjamaah Solat secara berjamaah Hayah, hay, hal ni maksud dia uh, Ta'al tu makna jom lah uh, Jom lah pergi sembahyang Solat Jadi nampak Nabi tu ringan dari segi uh, Dia nak Nak ajak sahabat ni pergi Tapi dalam mas masa yang sama Sahabat tahu tentang keutamaan Kerana Nabi memberi keutamaan Untuk solat berjamaah Uh, dalam uh, apa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sabda Nabi uh, uh, menggesa uh, orang untuk solat berjamaah walaupun orang-orang yang disebut ni adalah orang-orang yang kurang sempurna iaitu uh, ada kecacatan daripada segi lagi-lagi dari segi mata tak nampak macam mana nak sampai kan uh, jadi untuk nak menerangkan uh, sedaya upaya dalam keadaan semampu kita kita diberi cabaran kecubaan oleh Allah Subhanahu Taala jangan tinggalkan solat lebih lebih lagi solat secara berjamaah ha, orang tanya saya saya duduk sendirian je kat rumah saja kalau wanita ni kan ha, ni kita sebut lelaki kalau wanita macam mana ha, kalaulah kita misalnya boleh solat di rumah Nabi bilang orang wanita lebih afdal solatnya di rumah kan walaupun dia solat Uh, bersama ataupun dia uh, dia uh, misalnya dia solat ad, ada bersama-sama dengan orang lain juga, wanita-wanita lain adik-beradik ke apa yang ada kat rumah ataupun dia bersendirian pun lebih afdal, dia solat di rumah uh, fitnah tu bukan hanya uh, fitnah kita kata sampai mencampai perkabaran aja kabar tapi kadang-kadang pembawakan diri seseorang pun boleh menjadi fitnah jika dia tidak mampu untuk Uh, membawa dirinya uh, bersama dengan jamaah-jamaah lain kadang-kadang begitu kadang-kadang kita rasa kita sakit kita akan uh, rasa sakit-sakit kan, uh, dan kita perlukan perhatian daripada orang kadang-kadang orang datang nak solat tapi kita pula nak cari misalnya teman nak cari teman berbual Kadang-kadang tidak tepat pada masa tak semua orang boleh. Eh? Tak semua orang boleh ada itu masa. Itu kadang-kadang menjadikan fitnah dalam diri. Uh, fitnah bukan sahaja saya memandang dari sudut menyampaikan berita yang tak baik pada diri kita. Tapi kadang-kadang kita tidak dapat bergaul dengan orang kerana mungkin bukan salah saja kita. Tapi kerana kesakitan yang kita ada terlalu lama sangat bersendirian kan. Uh, kita takut sebenarnya kita boleh datang situ je kita takut nak pergi tempat-tempat lain oleh itu kita rasa macam tempat ni je lah tempat aku ha, macam itu kan kita nak kontrol misalnya ha, banyak jemaah seperti itu eh kesan-kesan dia bawa kepada jemaah-jemaah yang sekeliling dengannya. Jadi itu pun kita perlu ambil tahulah eh walaupun kita sakit, kita nak bersama-sama dengan orang lain, kita nak kena faham Aa, kerana social context eh aa, Bila kita ber, bergaul dengan orang-orang lain Mempunyai banyaklah lah aa, Banyak kesan-kesan yang perlu kita fikirkan hmm. Dekat media sosial pun sama, dekat whatsapp group pun sama Kadang-kadang kita tak faham perasaan orang lain Bila orang yang membaca aa, aa, Jadi kita rasa syok je kita share, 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 share kan Kita share lah kita aa, Tengah sembahyang pun share dan sebagainya macam-macam kan kadang, -kadang boleh uh, tak semestinya orang tak jawab tu tak semestinya orang suka uh, tu kita mesti nak kena faham kadang-kadang uh, ada saya punya kelas tu kadang-kadang ada dua satu yang macam nak ngobrol biasa-biasa ataupun yang satu tu untuk iklan ada kelas ataupun tidak ada kelas kerana apa kita memahami bahawa dalam hidup ni orang berbagai-bagai kita tak nak Uh, apa hobi kita tu dalam sharing tu membuatkan banyak orang rasa se uh, apa tu uh, grup tersebut WhatsApp grup tersebut mem, uh, menyusahkan mereka. Yeah. Jadi kita uh, dalam dalam segi wanita solat ber, uh, bersendirian dekat rumah tu lebih baik. Uh, misalnya kalau dia tidak mau tak boleh kalau solat bersendirian, misalnya kalau dia solat berjamaah lagi baik. Datang kepada masjid yang berdekatan dengan rumah. Itu yang lebih baik. Jangan pergi ke tempat-tempat yang jauh. Kan? Ha, walaupun kadang-kadang orang kata Singapura ni kecil. Ha, tapi itu kadang-kadang ada kelebihan kenapa. Ambil yang paling dekat dengan rumah kita. Jangan terlalu jauh sangat. Okey? Jadi kita nak pulang balik pun mudah, senang. Okay? Yeah? Kemudian uh, hadis tersebut dengan hadis yang lagi satu dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol walazi nafsi biadi laqad hamamtu an amura bi khatabin fayuhtataba summa amura bis salati fayu'azzana biha summa amura rajulan faya umman nas summa ukhalifa ila rijalin fa uharriqa alaihim buyutahum Rawahu muttafaqun Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda demi zat yang jiwaku ada di dalam genggaman kekuasaannya. Nescayalah saya telah bersengaja hendak menyuruh supaya diambilkan kayu bakar lalu dicarikanlah kayu bakar itu. Kemudian saya menyuruh supaya solat dilakukan dengan dibunyikan azan dahulu untuk solat tadi. Selanjutnya saya menyuruh seorang lelaki untuk menjadi imamnya orang banyak dalam solat jamaah itu seterusnya saya sendiri pergi ke tempat orang-orang lelaki yang tidak ikut berjamaah untuk saya bakar saja rumah-rumah mereka itu ha, ini yang saya kata ni yang tadi beberapa ha, had hadis yang sebelumnya kita bicarakan ha, Nabi ha, ma ma Tonasi ha, hadis tersebut ha, lebih ha, menyuruh untuk ha, menerangkan tentang fadilatnya, menggesa untuk orang datang eh yang ha kali ini hadis yang seperti ini eh aa, bila nabi sebut demi zat jiwaku ada di dalam genggaman kekuasaannya ni bukan hadis yang biasa-biasa eh nabi bersumpah dengan zat Allah Subhanahu taala ni yang nyawa nabi di dalam genggaman Allah ni nabi jenis saya eh saya telah bersengaja hendak menyuruh eh aa, jadi dekat sini kalau nabi tu kalau boleh dia nak buat begitulah eh aa, dia nak menyuruh orang kalau boleh nak ambilkan kayu kemudian carikan dia aa, lalu dicarikanlah kayu bakar kemudian dia men, aa, baginda menyuruh solat aa, di dilaungkan azan aa, kan aa, eh kemudian menyuruh orang lelaki seorang lelaki untuk menjadi imam bagi orang-orang banyak untuk solat berjemaah seterusnya kan dia yang mana dah datanglah eh dah datang kemudian Uh, maknanya balance-balance tu yang tak datang ikut berjamaah Kan Nabi bilang seterusnya saya akan pergi Saya sendiri pergi ke tempat orang-orang lelaki tersebut Yang tidak ikut berjamaah Untuk saya bakar saja rumah-rumah mereka tu uh, Nabi nak terangkan macam gitu Siapa lelaki-lelaki uh, yang tidak suka untuk solat berjamaah dekat masjid uh, Nabi kalau boleh nak bakar rumah dia Ha, kerana rumah tu lah yang membuatkan mereka terhalang untuk datang ke masjid. Jadi nak bakar rumah tu, nak tunjukkan bahawa betapa keras uh, suruhan Nabi sallallahu alaihi wasallam ni untuk orang-orang datang kepada uh, solat untuk solat secara berjamaah. Sampaikan kalau boleh Nabi nak bakar rumah orang-orang lelaki yang duduk dalam rumah tu yang tidak pergi solat secara berjamaah. Ha? Ha, jadi boleh saja orang yang tak nak solat berjamaah kalau waktu solat azan dilawangkan di, di mungkin dia kena tutup kedai boleh saja bila tutup kedai kita tak keluar daripada kedai, kita duduk dalam kedai boleh saja itu boleh dilakukan jadi orang semua tidak undang-undang tidak dapat uh, memantau semua orang tapi kalau iman kita kepada Allah dan Rasulnya uh, kita tahu Allah sentiasa melihat apa yang kita buat eh aa, bila dia suruh tutup kedai aa, dalam hari Jumaat misalnya tutup kedai Pergi izanu dia li solah min yaumil jumaah kan apabila sudah di dilaulungkan apa dipanggil untuk solat aa, Berjamaah pada hari Jumaat eh aa, maka to stopkan jual beli tu maka pergilah aa, pergi pergi solat kalau dah habis solat pula Nabi bilang bersurai kemudian pergilah buat kerja masing-masing continue balik ha, ada macam gitu kan ada masa masa waktu itu adalah masa untuk solat pergi jadi perkara-perkara tersebut Mesti datang daripada diri kita sendiri Kalau undang-undang menetapkan Tahu lah kita pergi Hatu negara Undang-undang menetapkan aa, Bulan hari Jumaat ni semua kena tutup kedai Azan aja tutup kedai aa, Azan tutup kedai boleh Tapi dia tak keluar pergi ada duduk dalam juga. Nah itu yang uh, tidak secara langsung Nabi terangkan, tapi banyak juga azan yang kemun berkumandang, tapi uh, masyarakat tak pergi-pergi juga, kan? Uh, masih duduk lagi kat situ. Jadi Nabi bilang kalau kalau aku tahu kat mana eh, uh, rumah yang mereka-mereka ni yang tak pergi. Nas saya Nabi akan bakar rumah-rumah tersebut. Ada rumah atau tempat-tempat mereka ni lah menghalang mereka untuk pergi solat secara berjamaah. Ada sajalah. Jadi orang perempuan yang punya suami, eh, punya anak-anak lelaki yang rajin untuk solat berjamaah dekat masjid kena sokong. janganlah nanti waktu itu juga nak bawa pergi shopping dan sebagainya. Boleh shopping. pergi solat dulu nanti balik kita saya, kita tunggu ke apa? Kalaulah kita, uh, wanita tu tak solat lah Kalau wanita solat pergi solat dulu uh, Lepas solat berjamaah uh, Barulah kita pergi shopping uh, Jadi jangan shopping kita tu Mengganggu uh, Keutamaan mereka untuk melaksanakan uh, Solat dekat masjid secara berjamaah okay? uh, Itu kelebihan yang banyak Sampaikan bila Nabi cakap dia nak bakar rumah Orang yang tidak solat secara berjamaah Dekat masjid Maksudnya, itu adalah satu ancaman yang sangat-sangat besar dan sangat-sangat berat. Ha, sampaikan Nabi nak membakar. Okey? Ha, jadi, Nabi suruhlah sengaja untuk menyuruh ambil kayu. Kemudian dah ambil kayu. Kemudian dia suruh, tengok siapa yang datang menyaut azan tersebut. Kan? Ha, kemudian dah semua yang datang tu yang nak solatlah. Yang tak datang tu yang Nabi nak bakar rumah-rumah mereka. Okey? Kemudian... Um, kita teruskan lagi dalam bab uh, apa tu fadilat solat berjamaah ni insyaallah okey dalam hadis kita yang lagi satu ni daripada ibnu mas'ud radhiyallahu anhu qala man sarrahu an yalqa yalqallaha ta'ala gadan مسلمًا فليحافظ على هؤلاء الصلوات حيث ينادى بهن فإن الله شرع لنبيكم صلى الله عليه واله وسلم سنن الهدى وإنهن من سنن الهدى ولو أنكم صليتم في بيوتكم كما يصلي هذا المتخلف المتخلف في بيته لترقتم لا ترق... لا سنة نبيكم ولو تركتم سنة نبيكم لضللتم ولقد رأيتنا وما يتخلف عنها إلا منافق معلوم النفاق ولقد كان الرجل يؤتى به يهادى بين الرجلين حتى يقام في الصف في الصف awa muslim wa fi riwayalahu qala inna rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam an lamana sunan alhuda wa inna min sunani alhuda as-salata fil masjid alladhi yu'azzanu fi. wa nah, dari ibnu mas'ud radhiyallahu anhu katanya barangsiapa yang senang kalau menemui Allah taala besok pada hari kiamat nanti dalam keadaan muslim maka hendaklah ia menjaga solat-solat fardu salat solat solat fardu ini di waktu yang di waktu ia dipanggil untuk mendatanginya. Ya ini jika sudah mendengar azan, sebab sesungguhnya Allah telah mensyariatkan kepada Nabi mu semua sallallahu alaihi wasallam beberapa jalan petunjuk dan sesungguhnya solat solat itu adalah termasuk sebahagian dari jalan jalan petunjuk tersebut. Ha, jadi di sini disebutkan eh kalau siapa yang suka untuk menemui Allah SWT pada hari kiamat hendaklah dia menjaga solat-solat fardu tersebut apabila bila dengan azan aja terus buat. Ha itu yang dimaksudkan. Bila dengan azan terus ha lakukan perform the the prayer eh sebab sesungguhnya Allah mensyariatkan kepada Nabi jalan-jalan petunjuk dan solat ini adalah salah satulah termasuk daripada jalan-jalan petunjuk tersebut. Jadi kalau orang solat sentiasa dia akan sentiasa Allah ingatkan kesedahkan kepada dia akan apa-apa perbuatan yang tidak baik baik pada diri dia. Jadi kalau ada oranglah melakukan kesilapan, pekerjaan mungkin tak bagus pun, eh solat pun mesti nak kena tetap kena teruskan. Insya-Allah solat tu akan membantu dia. Ya. Eh, solat tu akan membantu dia, uh, akan ingatkan dia akan membantu dia. Uh, kan bila dia nak lakukan perbuatan tersebut dia tak boleh solat kan? Uh, mungkin kadang-kadang dia feel guilty. Jadi lama kelamaan guilty tu akan lebih banyak dan lama kelamaan dia akan meninggalkan benda-benda yang tak baik tu. Okay? Ha, jadi dekat sini dia sebutkan andai kata engkau semua sama bersembayang, suka meninggalkan, andai kata engkau semua sama bersembayang dalam rumah-rumah semua sendiri, sebagaimana salatnya orang yang suka meninggalkan jamaah itu yakni yang bersembayang dalam rumahnya nasyailah engkau semua telah meninggalkan sunnah nabimu jadi sebutkan tadi kan solat tu adalah sebahagian daripada jalan, -jalan petunjuk. Tapi di, kemudian disebutkan di sini sebutkan jika kita tidak suka untuk solat secara berjamaah, kita suka solat bes, se, se, uh, se, bersendirian, maka kita sebenarnya sudah meninggalkan sunnah Nabi. Eh, sudah Nabi kita. Selanjutnya jika engkau semua telah meninggalkan sunnah Nabi mu, maka nescaya engkau semua sesat. Kalau kita dah tinggalkan sunnah Nabi, habislah kita nak ikut siapa lagi? Jadi sebagai contoh tauladan yang baik kan, sungguh-sungguh saya telah melihat sendiri uh, bahawa um, eh, melihat sendiri bahawa tidak ada seorang pun yang suka meninggalkan solat, uh, meninggalkan solat-solat itu dengan berjamaah, melainkan ia adalah seorang munafik yang dapat dimaklumi kemunafikannya. Uh, jadi kalau uh, orang tak sempat kadang-kadang boleh, kadang-kadang tidak tidak boleh itu tidak apa, tapi yang orang yang memang tak suka Meninggalkan um, solat solat itu secara berjamaah. Eh, okay? uh, memang tak suka secara berjamaah tak suka. Jadi dia sudah meninggalkan sunnah Nabi. Jadi Nabi bilang orang yang tak suka solat secara berjamaah itu tidak lain dan tidak bukan adalah seorang munafik. Eh, okay? yang dapat dimaklumi dimaklumi kemunafikannya. Uh, tapi kita tak boleh cakap orang munafik maknanya kerana pada waktu zaman Nabi orang munafiklah yang akan meninggalkan beberapa solat. Ha, kan subuh dia tak datang, isyak pun dia tak datang. Kerana buat apa dia dia masukkan kerana tidak ada sungguh-sungguh. Jadi dia tak naklah bersusah payah dalam dua waktu tersebut nak tunggu sampai ni baru nak tidur nanti macam mana kata tu tidur nak kena bangun ah tak naklah tak kuasa. Subuh pagi pun tak nak datanglah eh tengah masa tidur. Jadi tu ciri-ciri orang munafik. Sungguh ada pula seorang itu yang, didata, yang didatangkan untuk menghadiri solat jamaah itu. Ia disandarkan antara dua orang lelaki sehingga ia ditegakkan di dalam saf kerana ia mengetahui betapa besar fadilahnya solat berjamaah itu. Ni kalau dia bilang ada seorang lelaki yang uh, yang didatangkan untuk menghadiri solat berjamaah. Eh, okay, uh, ini ada ada lelaki ni kalau dia dia nak kena push diri dia lah untuk solat eh sampai dia disandarkan antara dua orang lelaki sampai kan orang lelaki tu bila kat sebelah sebahannya sampai dia pun tegakkan diri dia eh okay? dalam saf tersebut kerana dia mengetahui betapa besarnya fadilah solat berjamaah ada yang agak uh, kurang kuat eh uh, tapi dibantu orang yang sebelah menyebelah sampaikan dia boleh Tegak dalam solatnya... Eh? Kerana dia mengetahui... Uh, kerana besar... Uh, fadilat solat secara berjamaah... Kadang-kadang ya, kita... Uh, apa tu... Sebelah-sebelah uh, tu... Pentinglah untuk... Uh, kita menyokong antara satu sama lain... Bantu antara satu sama lain... Uh, jadi janganlah sebab nak solat secara... Uh, Bersebelahan-sebelahan dengan orang... Kita tak nak... Eh, sebab kita nak tinggalkan... Eh? Jadi uh, beginilah uh, kesan daripada dia solat berjamaah Saya kuat menguatkan uh, kelebihan Itulah uh, kelebihan solat secara berjamaah Ada orang solat secara berjamaah Bila dia solat sendirian dia rasa macam penat Kalau dia solat berjamaah dia rasa macam kuat uh, uh, Itulah kelebihan uh, solat secara berjamaah insyaAllah InsyaAllah kita berhenti sampai sini dulu Nanti kita akan sambung pada masa yang akan datang insyaAllah أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين وبالله والهداية والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته